skuad Sri Pahang FC meletakkan sasaran realistik, iaitu sekurang-kurangnya menghuni kedudukan 5 teratas pada saingan Liga Super 2023 yang bakal membuka tirainya. Ketua Jurulatih Tok Gajah, Fandi Ahmad berkata, dia enggan meletakkan harapan terlalu tinggi kerana pasukan kendaliannya masih di tahap mencari keserasian di atas padang selain beberapa pemain mengalami kecederaan. Semua mahukan kemenangan tetapi kita perlu realistik dan sasaran kita ialah di bawah 5, jika pada kedudukan ketiga itu, Alhamdulillah. Boleh dikatakan, sebahagian daripada pemain Sri Pahang musim ini dibarisi muka baharu, tetapi hasil latihan di Bangkok pada pramusim lalu melihatkan mereka berjaya menyesuaikan diri dengan latihan walaupun ada 2 atau 3 pemain kita masih cedera, katanya. Fandi berkata demikian pada sidang media selepas majlis pelancaran jersey dan pengenalan pemain pasukan Sri Pahang FC 2023. Sementara itu, Fandi juga mengakui, belum berani meletakkan impian lebih jauh seperti Piala AFC, tetapi lebih fokus untuk mengutip sebanyak mungkin mata pada setiap perlawanan. Jika berjaya dalam misi memungut mata, baru kita akan lihat ke arah itu, sementara ini saya tidak boleh bercakap hal berkenaan. Dari segi saingan yang bakal diberi oleh pasukan lain pula, saya percaya masing-masing sedang menguatkan pasukan dan keupayaan kita mungkin sama, satu-satunya pasukan yang berbeza dalam saingan ini ialah Johor Darul Takzim, katanya. Sementara itu, pengurus Sri Pahang, Datuk Dollah Saleh, menyifatkan persiapan skuad Tok Gajah musim 2023 agak berlainan berbanding dengan beberapa musim kebelakangan ini. Musim ini persiapan skuad Sri Pahang dilihat lebih menyerlah di bawah ketua jurulatih dan saya percaya dia mampu memainkan peranan untuk membawa pasukan lebih jauh, katanya.